Seramai 61 orang telah ditangkap oleh pihak polis ketika mahu memulakan upacara mengangkat sumpah geng Kongsi Gelap. Mengikut maklumat awal, mereka berselindung di sebalik sebuah pertubuhan yang mana pertubuhan tersebut dikatakan berdaftar dengan ROS bagi mengaburi aktiviti geng Kongsi Gelap mereka. Serbuan dijalankan di sebuah premis yang terletak di sekitar Salat Selatan, Sungai Besi Kuala Lumpur. Upacara angkat sumpah tersebut dipercayai ada kaitan dengan Kongsi Gelap yang dikenali sebagai Geng 360. Ketika serbuan, pihak polis turut menemui pelbagai peralatan yang akan digunakan untuk upacara angkat sumpah. Kejayaan polis ini adalah hasil maklumat orang awam dan juga risikan yang dijalankan. Semua yang terlibat telah ditahan untuk tujuan siasatan dan tindakan lanjut.